أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله Selamat Hari Raya. Allahu Akbar. Nama saya Adam Fredo. Ini ucapkan selamat Hari Raya Aidil Fitri kepada keluarga-keluarga saya dari di Brunei. Sekarang saya berada di Kota Muhammad. Ucapan Hati hamba musafir di kesana sini membawa hati ayat ibu lama dah juga pergi pergi. Di Aidil Fitri
Yang sedang berpuasa sekarang, selamat hari raya dari saya.